The number you have dialed is not. Thank you. Nombor yang anda dial tidak terdaftar. Tam, akan beritahu aku dengan gue. Okay, kita sudah sampai di H. Wagel friend. Sebenarnya tu ya, dua tu. Ni dia. Satu stiker. Satu 20. Kita kena cari parking, aku malas ni. Malam ni kita akan berada di H untuk launch music video Noh Saleh, lagu yang bertajuk Debu Bercahaya. Semoga single Debu Bercahaya mendapat sambutan. Sambutan tu daripada segi pendengar yang menghargai request di radio, memberi kesan antara hidup korang. Itu yang lagi penting kau rasa. Kalau lagu kan, buat duit tu satu hal, tapi kalau kau buat duit daripada buat lagu yang mendapat sambutan, tapi sambutan tu orang pay attention sebab orang annoying kan. Sebab video klip dia kau bogel-bogel ke kau, dia mendapat sambutan bukan sebab dia sebuah lagu yang teliti penulisan dia, kualiti, tapi sebab dia celak. Video klip dia controversial. Ha, benda-benda controversial ni tak best ni. Di hash ni masalah dia parking untuk pengunjung-pengunjung dia sebab dia tak friendly lah. Kena friendly apa, tak cukup. Nak panggil pijalan, lagi kena tau lah. Tau. Impossible untuk awak dapat parking dengan begitu mudah lah. So awak kena pusing beberapa round. Macam mana kita dapat ni pun alhamdulillah, sebab The Hedge bagi free. Kita buat event tempat dia, pakai barang dia, sound system dia. So thank you so much The Hedge Hartamas. Wow guys, aku rasa aku telah melakukan sebuah parking sangat perfect. Nampak tak? Bagi aku ni penting lah. So kalau kau tengok line tu, okay, line tu aku kat dalam dengan kereta aku yang gemuk ni. Dan kita akan check out position dia. Is it layak tak mendapat pujian daripada JKKM dan JKR dan JPM dan JBJ? Oh, begitu dahsyat. Okey, lihat. Aku tadi yang ada depan sangat, so kereta ni dah melebihi had. Dia lebih daripada line dia, tengok. Okey, kereta ni depan. So aku kalau aku belakang sikit boleh kot, tapi dia akan susah nak keluar. Lihat. Oh, begitu perfect in line. Bro. I'm so good, bro. Aku mention ni, tempat ni adalah tempat orang yang tak peduli diet lah. Betul ke? Okay, betul. Sebab makan yang sedap. Dia sedap. Dia sedap. That's the one point dia. Tapi nak cakap unhealthy pun, orang yang jaga diet ni sometimes sekali dalam seminggu tu dia kena pecah agak. So statement aku salah, tak boleh sebenarnya. Dia kata pun dia, ya, tempat orang yang tak menjaga makanan, tempat makanan. Kadang-kadang kita kena meraihkan badan. That's the right thing to say. Sorry guys, aku tak balik. The director here. Yeah, man. Yeah. Yang memprepare-kan sebuah hari bersejarah buat beliau, bukan untuk saya ya. Untuk beliau, dialah task yang terakhir sebelum menghabiskan orang. Dia all out. Aku pun rasa salah sebenarnya sepanjang ni, Faris. Aku menyusahkan dia. Yang pentingnya kita ada TV hari ni. So berapa inci? 55 inci thanks to Louis Motion Lab. So, yes, thank you. So ni kita display artwork ni adalah yang di-shoot oleh Daus. So Daus shoot and print. Dia pernah jumpa aku time Masdur, majlis keramaian Masdur. Dia cakap aku nak print lah benda ni supaya orang tengok. So dia print enggak. Dia tak peduli. So nampak macam poster filem. Ini adalah gelakan yang serius eh. Eh, serius yang ikhlas, bukan main-main eh. Eh, mana boleh macam ni, bro? Eh, hari tu awak beli album kita yang first sebelum at awak least, eh. At least dah buka dah. Jangan jadi jangan jadi fan yang kau ngajar tau. So, ini bolehlah jual dekat ni. Okay, eBay. So, pembeli pertama ada pada saya. Wow. 001. Kena tulis. This boy is working hard, bro. Hey, thank you, Faris. Thank you so much. Sorry menyusahkan. No worries. Aku good. Macam mencampak tanggungjawab okay. Tentu je. Patutnya kan Joe buat kan? Okay, tak apa. Alhamdulillah, kita dah selesai majlis launch. Dah habis meet and greet. Habis apa semua-semua dah habis. Cuma tinggal makan and pulang. Terima kasih kepada semua yang datang. A big shout out kepada Faris and the gang, Ipin and the gang,
Mune, Vans, semua yang berkorban mati prepare event sementara aku di Umrah. Dan Alhamdulillah. Tapi yang paling penting aku rasa semua yang datang daripada jauh, ada datang daripada tu, daripada Langkawi tu, Mama tu. Oh tu. Ada yang daripada JB kat tadi, datang nak beli CD saja. Tapi aku rasa dia kantoi, dia ingat ada show. So macam minta maaf sangat-sangat. Hari ni memang kita preview video clip dan lagu dan juga CD. InsyaAllah next kita akan buat show. So, bantuan jangan lupa subscribe, like dan spread video ni. Dan Assalamualaikum. Thank you. Dadah. Hari ni kita akan mengadakan apa? Kita akan pergi ke sebuah majlis yang agak gempak lah guys. Kita akan pergi ke konsert terakhir Ultimate. And one thing diorang cakap, oh nak perform nanti jangan, make sure you guys jangan pakai baju hitam tau. Sebab stage punya setup is dark and it's all good. Aku pakai baju kuning. Okay. Tiada scene potong kaki. Tiada scene pasang kasut hari ni. Tapi guys, sebelum kita teruskan video ni, make sure korang like and subscribe and tekan loceng di sebelah kiri kita ni. And kanan korang. And support Collage Noor Saleh. First of all, semua tu saya nak terima kasih kepada semua yang telah subscribe dan support yang spread share link vlog kita ni. Siapa yang pernah email kita dekat collagenoorsaleh@gmail.com bagi suggestion, tegur benda yang kekurangan, menambah kebaikan untuk vlog saya ni. So terima kasih. Dan itu saja. Teruskan perjalanan menuju ke PWTC. Minyak ada tak? Ada minyak. Tashen Co. Bismillah. Hey, jap. Telepon aku mana? Kenapa telepon aku? Jangan tinggal telepon lah. Monyet. Sibuk nak vlogging telefon, lupa yang benda penting. Viral lah. Jangan dekat sini. Ah, aduh. Okay, kita dah sampai. So semua ada kat sini. Kita ada Kat Ravage kat sini. Kat Ravage, what's up Kat Ravage? Kira eh? Tomo! Kira eh? Kat Ravage ada kat sini. Ada dua Kat Ravage. Abang Sweden. Alamak, Kat Long besar ada. Abang Flizzo ada kat sini. Okay, salam. Ayah ada? Okay eh? Itulah, engkau lah. What's up bro? What's up? Assalamualaikum. Are you ready bro? Malam ini kita all out. Ah, aku tak cakap, dia cakap ronggeng. Bukan dia cakap ronggeng. Aku malam ni nak serius, nak sedih. Hari yang sedih lah bagi kita. Tapi dia cakap ronggeng, spoiler betul. Ini bro, lagi skinhead daripada Kojek bro. Kepala, rambut. Rambut tak ada lah. Tiga saga. Memang baik lah Noor ni kan. Ni episod yang keberapa ni Noor? Baru-baru 4. Eh, tak tahu. Okay, episod ni kita bagi dia viral. View lah untuk episod ni. Kita cecah untuk 2 hari RM100,000 no. Oh, gila. Baik eh. Kau bila InsyaAllah. Minta tomok anak dia repost lah. Itu pun viral. Kalau anak dia makan KFC dalam video aku, adik. Keronggengan. Ada ya? Ya? Sistem boy? Salah! I know you try to be me. I know you trying to vlog like me, man. You can't be me, bro. So this is a video for you, personally for you. I hope this make into your vlog. You know what? What's up, man? Subscribe, vlog Isaac. Sebenarnya? No. Aman Ra, pasang wig ya? Pasang wig kerenteng-kerenteng sikit. Aku nak go rambut macam Sasha. Saya tengah tunggu hair and makeup. Ya, mana hair and makeup? Oh, engkau? Tak buat kerja, tengok. Ha. Tapi tak ada siapa boleh tolong saya dengan hair. Macam mana? Dia orang tak ada kebakaran? Ha? Macam mana? Perlu kening pun jadi. Zizi Kirani. Kirani? Kau ni. Aduh. Ada saja kau ni. Tanah. Hai, Cina. Aduh. Salah ke Sarawak ke? Kau practice dengan Sacha tu. Apa pola hati-hati wak? Okay, kita akan mencari Hazama.
misi mencari Hazamah adalah satu yang lebih penting. Mana Hazamah? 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 Oh, tu dia. Gila ni. Abang Hazami. Eh, Abang Jowi. Abang Jowi. Ajar lawak ke? Okay, tak nak. Alah. Aku tak nak kisah Izzat. Oh, ni kau punya kamera tu, Bu? Aduh. Ni, kena kuning ni, Nok. Sibuk kan, ni. Kita kena buat triple vlog ni. Tak bawa, Dok. Ini baru release, bro. Ah, saya nak yang ni. Kasih. Sabar, bro. Ini baru motor, bro. Nak ikari rider motor program. Okey, bro. Boleh, bro. Kau motor, rider. Motor, bro. Lain macam. Kena follow buat dia nanti. Mana? Pantai apa? Pantai Balut. Pantai Balut dulu. Makan sama orang yang amat sihat. Kita gunakan air mineral je. Cukup? Dan selawat je? Ya, selawat. Ke tak ada selawat? Tak ada. Please. Tak kisip di sebelah. Memang ke gila? Oh, tak. Pakai spek. Okay, okay. Ustazah, Ustazah. Wow, rambut kepuk-kepuk. Rambut kepuk-kepuk, bro. Ya Allah kepada Sarawak wa wailaru walina walikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatul muslimin ajma'in an Allah taghasham bina ma'afira wa ilaha nabi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah Allahu Akbar Allahu Akbar Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmid din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim dalin amin. Tak nak. Muka tak payah pergi lah. Akak pecahkan lagi muka dia. Ini adalah anak tok guru aku ni. Ini adalah anak Biji Uno. Ini made in KK by ni. Kau ni. Study bosku. Ha, bosku. Hello. Cinta. Oh, suka kamera. Tugas, tugas. Selamat bertugas. This time for real, for real. Aku kena check aku perform bila. Sayang aku tak tahu. Mari kita check. Okay, di segmen nombor 27 ya. Kita akan 26 akan ada playback pada pukul 9.55. Wah, wow, almost 10. Okay guys. Teruskan dengan lagu Brother featuring Amandra dan Noh Saleh. Di situ. Itu menunjukkan pukul 9.58 which is nak pukul 10. Sekarang pukul apa? Sekarang awak bagi awal. So, tak perlu nak risau, tapi risau tak sebab kondisi ini monitor. Budak flat! Bangun! Budak flat! Ni, ni pagi awal, ah budak flat! Semua orang ni budak flat kan? Kita semua berlari.
ultimate main peranan sangat-sangat dalam penulisan lirik kita orang. Macam mana kita nak step up dan the next game. So macam kau suka sangat sampai kau kahwin dia tak ada crew eh. Selamat kau tak kahwin lagi tiga. Tak masuk juga tu. Astagfirullahalazim. So lagu ni saya rasa sebuah selamat tinggal yang sangat-sangat nostalgia untuk saya kenang sampai saya mati. Sejuta penghargaan saya ucapkan buat Ultimate kerana sudi involvekan saya dalam journey musical Ultimate. Aku rasa aku dah makan time banyak show ni. Kemudian beliau daripada industri, doa-doa dia tak game kita lah. Tak tahu next week ada show lain kan. So, alhamdulillah semua berjalan lancar. Ini adalah pengkhianat kumpulan hujan ya. Dia belah. Kita punya YouTube channel dia biar jantu je. Wajar sial. Kita ada Joe Frizzo di situ. Kita ada Aman Rock. Aman Rock. Supply up. Yeah man. We're heading out to the stage. Kita akan party. Tenang! Tak boleh! Bad boy! Cuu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 
budak belakang. So kita budak belakang semua kat belakang. Kita bagi tepukan dulu di sini. Sebab tak ada monitor kat atas stage, kita tak dengar dia cakap. So kita bersusah lah sekarang. Aku nak kau tutup mulut. When ultimate is on the mic, 16 baris tak cukup. Terima kasih sahabat. Dua-dua nyanyi negara aku eh, orang Singapura. Nyanyi lagu negara kau. Ini salam Nina. Oh, dia dah balik, ada kelas 9 o'clock. Tolong. Bye, jumpa lagi. Kau nangis kah? Kau tak maju lah si? Isterinya! Tahniah, congratulations! Kita dah habis pinjam your husband for the industry. Now it's all yours. Ini jadi bahan saya ni. Oh, tu kan aku! Sekarang ni aku jadi pencuri lah. Tepuk-tepuk orang. Sarawan, good show. Congratulations! Next concert, Sarawan. Amen! Eh, dengan aku. Oh, eh, mana gitaris sendiri ni? Tak ada. Saya nak cakap orang kampung. Sangat membanggakan bila kita tahu MD dan para MD lah. Gitaris untuk konsert ni yang solo banyak kali macam Migro kat atas. This is the guy from Miri, bro. Sarawak represent. Ah, keluar ribut kereta. Alhamdulillah, kita sudah sampai di rumah.
And ialah sebuah malam yang menyedihkan. Dia macam in between kan. Sebenarnya dia antara sedih dan gembira. So kita nampak satu, perpisahan ultimate. Dua, kita nampak achievement dia. Dia memang seorang legend dan kita meraihkannya bersama. In semua orang, 39 orang artis tadi sekali dengan dia di konsert. And everyone was so professional. Semua happy, tak ada drama, whatever. Kan? Crowd ramai singalong. Because aku pasang ini monitor aku, mic crowd ada dalam telinga aku. So aku dengar yang korang kelak ke apa. And dia antara dua. So itu sahaja untuk episod kali ini. Harap korang enjoy, boleh nampak apa yang berlaku di hari yang sangat bersejarah tadi. Kita backstage, nampak apa yang kita makan, nampak macam mana gurau budak band ni, macam mana perangai dia orang. Thank you so much for watching. Make sure sekali lagi subscribe, like, spread, share video ni. And yes, kalau ada apa-apa cadangan dan kolaborasi, kita nak buat review, kita nak duit sekarang ni. Siapa duit nak bagi kita orang? Yes, collage@gmail.com. Sampai berjumpa guys. Dadah. Assalamualaikum.